nangis. Tangan sakit lah. Kenapa dengan tangannya tu? Tak tahulah. Eh, Hey, kenapa muka kau merah? Mira. Kau berjemur kat panas Atau kau lupa cuci makeup kau semalam? Tak mandi Mana ada tak baik sih. Cantik tak? Cantik apa? Pergi cek tu. Merah muka tu. Okey tu. Tapi pagi tadi memang matahari dahsyatnya. Sebab tu I glow sekarang. Glow. Ini dipanggil glow. Glow. Tu bukan glow. Tu maksudnya kau ni puteri lilin, faham tak? Nak kena pakai payung. Ni. Payung kat luar bukan kat dalam. Nak share tak nak? Tak nak. Sudah. Sembang Sihat musim terbaharu, kita kenali simptom penyakit sebelum melarat. Penyakit akan menjadi mudarat bila autoimun dalam badan terjejas. Jadi apakah puncanya? Kita akan bersama Cik Azina Alias yang menderita kerana sejenis penyakit autoimun. Mari kita sama-sama bijakkan diri memintas penyakit. Semuanya akan dikongsi nanti dalam Sembang Sihat. Inilah musim terbaharu Sembang Sihat dan saya juga ditemani dengan hos baharu Zuhairi Idris. Terima kasih sebab undang saya jadi teman hos anda, Ainun. Kalau Ainun nak tahu kan, bila saya dapat tahu ada dapat panggilan untuk jadi hos Sembang Sihat, saya terus tukar kepada gaya hidup yang sihat. Wow, tau. semangat. Awak nampak tak perubahannya? Kau tak nampak cakap tau. Tak nampak. Bila nampak. bila awak mula? Semalam. Oh, patutlah tak nampak apa-apa. Tapi penting semalam kita dah start. Asalkan mula. Oh. Yang lebih penting juga bukan pada luaran sahaja Zuhairi, yang di dalam tu kita harus jaga sebab lebih penting ya bila autoimun kita mula porak-poranda seluruh tubuh pun huru-hara. Betul tak? Betul. Dan sebelum kita serabut fikirkan tentang hal ini, inilah dia tetamu Sembang Sihat kita pada kali ini, pakar rheumatologi Dr. Amelia Santosa dan juga selebriti undangan Zamir Ibrahim dan Lydia Ashiki. Selamat datang semua. Terima kasih. Sebelum tu, saya nak buat anda buat kerja ya. Apa yang kata kita lihat gambar yang akan dipaparkan kan, kita akan tafsirkan atau dekod gejala yang dipaparkan. Samir dan Lydia boleh berikan doktor beberapa soalan untuk ketahui penyakit sebenar yang dihadapi. Seorang wanita mengadu letih berpanjangan, sakit sendi dan ada ruam merah pada pipi dan hidung. Kadang-kala demam dan tubuh rasa lemah. Adakah adalah masalah alahan abuk ataupun makanan? Atau mungkin sebab perempuan mungkin tengah datang haid ke, hormon pun bertukar. Jadi sebab tu ada merah-merah kan. Mungkin Dr. Amelia boleh jelaskanlah apakah sebenarnya gejala yang ditunjukkan ni? Saya rasa kemungkinan yang tadi disebut memang patut dipertimbangkan. Kerana gejala-gejala penyakit autoimun kadang-kadang pun boleh mirip dengan penyakit lain juga. Serupa. Tetapi pada wanita yang menderita ruam muka, sakit sendi, demam yang datang pergi atau bengkak kelenjar, kita patut tak boleh mengabaikan penyakit autoimun. Jadi ada tak perbezaan ketara antara penyakit autoimun dan juga gejala alahan? Okey. Penyakit autoimun biasanya adalah penyakit yang bertahan dalam jangka yang panjang. Alahan biasanya dalam jangka yang singkat saja. Jadi kalau ada penyakit atau gejala-gejala yang selalu datang dan pergi, kita mesti pertimbangkan penyakit-penyakit lain seperti penyakit autoimun. Doktor, apa sebenarnya penyakit autoimun? Sistem imun kita adalah sistem untuk mengawal tubuh. Okey. Semua dari kita mempunyai sistem imun untuk melawan kuman dari luar. Tetapi dalam penyakit autoimun, sistem imun kita macam keliru. Jadi badan kita dianggap sebagai musuh dan langsung diserang oleh imun sistem kita. Jadi doktor, apakah antara gejala penyakit autoimun ni? Okey, spektrum gejala autoimun sangat luas. Dari gejala yang ringan sampai gejala yang teruk. Jadi ini tergantung terhadap penyakit autoimun dan organ yang diserang. Di antara gejala-gejala yang kita pernah kenalkan adalah gejala kulit, kalau ada ruam atau kulit bersisik atau sendi sakit dan bengkak. Beberapa pesakit pun kelenjar bengkak seperti kelenjar yang di leher atau di ketiak, atau kalau terkena organ dalam pun macam ginjal, paru-paru atau usus. Adakah penyakit ini berlaku pada usia yang tertentu dan adakah ini sering berlaku hanya kepada wanita atau bagaimana? Penyakit autoimun boleh berlaku pada umur apa saja.
Dari kanak-kanak sampai remaja, dewasa pun warga emas boleh terkena. Di Singapura lebih dari 1,5 juta warga kita yang terkena penyakit autoimun salah satu jenis. Memang 70% pasien pesakit adalah wanita, tetapi ada beberapa jenis autoimun yang boleh terkena lelaki juga sama rata. Ada peran genetik juga. Tetapi selain itu, risiko-risiko luar seperti gaya hidup pun boleh mempengaruhi timbulnya penyakit autoimun ini. Kira kan seseorang tu ada simptom. Bagaimana kita boleh actually rasakan itu autoimun ataupun tidak? Memang kadang-kadang susah untuk dibezakan. Sebab itu kita mesti awas kalau gejala-gejala ni terus-menerus, kita selalu tergantung ubat rasa sakit atau mesti sering-sering pergi tengok doktor, berarti ada kemungkinan bahawa ada penyakit seperti ini yang mesti dipertimbangkan. Dan doktor, saya nak tanya ya, bila kita ada masalah atau penyakit autoimun, apakah organ-organ yang selalunya terjejas? Okey, tergantung lagi jenis penyakit autoimun ini. Kalau di skrin kita boleh tengok bahawa dia boleh mempengaruhi sistem saraf seperti otak. Dia pun boleh mempengaruhi sistem paru-paru atau jantung. Ini adalah efek-efek penyakit autoimun seperti lupus atau penyakit yang lain namanya vasculitis. Selain itu, kita pun ada penyakit yang mempengaruhi usus. Jadi pesakit ada banyak cirit-birit, sakit perut dan pendarahan. Lain-lain lagi seperti sistem endokrin yang tadi kita sebut seperti diabetes atau penyakit thyroid. Adakah terlalu tinggi atau terlalu rendah. Macam-macam nama penyakit yang harus diketahui. Dan saya rasa organ-organ dalam badan kita ni terdedah kepada serangan bila serangan autoimun ni. Betul dah. Dan kita telah pun mengenali gejala-gejala yang boleh menjadi antara red flag bagi penyakit autoimun. Tapi adakah ia satu penyakit yang sukar untuk didiagnos? Sebentar nanti kita akan lebih fahami apakah sebenarnya yang berlaku pada badan kita bila diserang penyakit autoimun. Banyak lagi yang akan dikongsikan Dr. Amelia bersama Zamir dan Lydia nanti dalam Sembang Sihat. Kita kembali lagi dalam Sembang Sihat dan sebelum rehat tadi kita dah rungkaikan, dah fahamkan gejala-gejala penyakit autoimun ini. Tapi apa sebenarnya yang berlaku dalam tubuh kita, doktor? Okey, badan kita semua mempunyai sistem imun yang mengawal tubuh kita terhadap kuman-kuman dari luar seperti virus ataukah bakteria. Tetapi dalam penyakit autoimun, sistem imun kita tu keliru. Jadi badan kita dianggap seolah-olah sebagai musuh dan diserang. Saya tunjukkan. Di cawan ini saya ada air jernih. Ini adalah melambangkan tubuh kita yang biasa. Selain itu, saya punya warna biru. Ini adalah melambangkan sistem imun kita atau antibody. Yang berwarna merah melambangkan kuman. Di dalam tubuh kita yang biasa, kita selalu ada sistem imun. Dia adalah macam buat patrol di tubuh kita untuk cari musuh, ialah kuman. Datanglah kuman. Kalau ada kuman datang, kita boleh tengok bahawa dua warna ini bercampur. Ini adalah melambangkan bahawa antibody kita sedang menyerang kuman untuk melindungi tubuh kita. Jadi ini sihatlah. Ini dalam keadaan sihat. Jadi selain keadaan sihat ni, pada pesakit autoimun, mereka pun ada bahagian imun sistem yang tak normal, tak biasa. Itu saya lambangkan dengan pewarna hitam ni. Jadi kalau ada bahagian imun sistem yang tak bagus ni, dia pun menyerang badan kita sendiri. Sebab itu jadi peradangan yang menyebabkan fungsi-fungsi organ kita terjejas. Jadi adakah ini bermakna serangan-serangan ini yang membuat sendi-sendi kita sakit, lepas tu kata-kata ruam pun timbul? Betul. Bayangkan kalau sistem imun kita selalu keliru, dia selalu akan ganggu tubuh kita. Itulah yang menyebabkan peradangan dan kerosakan organ-organ atau sel tisu kita. Ubat-ubatan yang kita pakai untuk merawat penyakit autoimun adalah ubat untuk mengawal sistem imun kita
untuk mengurangi serangannya terhadap tisu-tisu atau organ kita. Tetapi obat-obat itu bukan saja untuk mengurangi autoimun yang buruk, tetapi dia mengurangi aktivitas imun sistem seluruhnya, termasuk bahagian yang penting untuk melindungi tubuh kita terhadap kuman. Selain ubat pun, gaya hidup yang sihat pun sangat penting. Doktor, cakap tentang gaya hidup sihat, itulah dia tugasan yang diberi kepada salah seorang selebriti undangan hari ini. Apakah gaya hidupnya sihat atau tidak? Mari kita saksikan. Saya tahu penyakit autoimun ni selalunya genetik, memang tak boleh nak elak. Tapi saya percaya kita boleh kurangkan kesannya dengan menjaga kesihatan, mengamalkan gaya hidup yang lebih sihat. Dan sejak kebelakangan ni memang saya tengah cuba nak kekal aktif. Jadi saya rasa hari ini saya share sikit lah rutin saya. Saya cuba untuk hit 10k steps setiap hari. Nak lari tapi rasa intimidating sikit. Jadi saya lebih suka berjalan jauh. Selalunya pada waktu pagi lah bila udara pun masih fresh. I'm a snacker. Jadi untuk makanan ringan atau cemil-cemilan, saya akan go for something simple. Blueberries, my favourite. Cukup untuk buat saya rasa kenyang dan happy tanpa rasa guilty. Nice. Baru-baru ni saya mula buat strength training. Bukan semata-mata nak nampak fit dari segi penampilan je, tapi untuk bantu dalam aktiviti harian juga. Contoh, bila kita kuatkan otot kaki, badan pun jadi lebih stable dan seimbang, jadi tak mudah jatuh. Bab makan pula, saya cuba untuk balancekan diet saya. Kena ada protein, sayur dan buah-buahan lah. Healthy food ni tak semestinya boring tau. Hari ni saya makan salmon dengan sayur-sayuran. Simple tapi sedap dan kenyang. Pada saya, aktiviti seharian kita tak perlu perfect mana pun. Asalkan kita ambil langkah-langkah kecil secara konsisten untuk kekal aktif dan sihat. Wah, aktif kawan kita ni. Kan? Adakah itu betul jadual harian anda ni? Atau untuk rancangan kita je? Baru jugalah. Saya baru mulakan. jugalah. Tak apa. Tapi bukan, kalau tak hari-hari pun mungkin 3 atau 4 kali setiap minggu saya akan cuba untuk berjalan jauh dan buat strength training dan sebagainya. Sebab saya nak improve stamina saya dan immune system saya. Doktor, adakah tindakan Lydia itu wajar dan harus digalakkan? Bagus sekali. Terima Saya kasih. memang selalu amalkan gaya hidup yang sihat. Kerana kita tak kira usia atau lelaki atau wanita pun kita semua boleh terkena penyakit kan. Meskipun ada peran genetik yang kuat, tetapi gaya hidup kita seperti merokok atau obesiti boleh mencetuskan atau memperburuk penyakit autoimun. Wah, Ainun. Nampaknya dah tak ada alasan lagi untuk kita tak pergi gym atau jogging setiap pagi. Kita nak kena buat jadual senaman tau. Wow, saya rasa semangat. Besok juga kita akan mulai Besok? Besok juga. Tapi sebelum tu kita akan berehat seketika. Kembalinya nanti kita akan bersama seorang pesakit autoimun yang telah berdekad menanggung derita. Semuanya nanti dalam Sembang Sihat. Saya dah ada masalah ni daripada remaja kan. Jadi bila saya dapat tahu nama penyakit saya, jadi macam lega. Tapi pada masa yang sama bimbang jugalah pasal tak faham apa tu rheumatoid arthritis. Nama saya Azlina, umur 53 tahun dan saya hidapi rheumatoid arthritis. Jadi dia bermula waktu saya remaja lagi. Waktu pagi nak ke sekolah, saya tak boleh nak sikat rambut. Saya tak boleh nak pakai baju, badan saya keras. Dan lepas tu saya mula ada bengkak di lutut, di buku lali dan waktu tu saya aktif dalam sukan. Jadi saya ingatkan training tu semua membuat saya ada bengkak-bengkak dan sakit. Daripada remaja kan penyakitnya tu on off pergi. Jadi waktu umur 40, bengkak tu sakit. Walaupun dah makan painkiller dia tak nak pergi. Waktu tu akak baker, selalu bake. Jadi waktu tu tangan bengkak. Lepas tu di tangan, di lutut. Jadi saya jumpa doktor GP poliklinik, tak ada improvement. Baru dia refer saya untuk doktor pakar lah di hospital. Kakak jumpa orthopedic surgeon, jadi dia cadangkan untuk buat pembedahan. Jadi kakak tak nak. Jadi daripada situ akak berhenti di hospital tu, akak cari second opinion di klinik-klinik lain. Sehinggalah mereka rujukkan akak pada rheumatologist. Dan dari situlah akak dapat tahu akak sakit rheumatoid arthritis.
Kerana penyakit ni menjejas kehidupan harian kita, antara cara yang untuk meringankan cabaran saya tu, saya akan gunakan compression gloves. Jadi dia kurang bengkak, dia kurang berdenyut lah. Jadi satu ilmu pengetahuan penting lah. Arthritis ada dua jenis, osteo atau rheumatoid. Kalau rheumatoid ni dia autoimmune, dia symmetrical. Simetri lah. Kalau belah kanan bengkak, kiri pun bengkak. Ada gitu. Saya mula painting semacam terapi saya untuk lupakan, untuk pindahkan fokus daripada penyakit tu kepada benda lain lah yang saya boleh enjoy lah. Painting pasal dia tidak terlalu berat. Jadi saya mulakan painting. Saya yakin lah kalau macam sekiranya penyakit saya didiagnose lebih awal dan dapat rawatan yang lebih awal, penyakit tu dapat dikengkang lah, tidak merebak satu badan. Mungkin lagi mudah untuk kita sembuh. Itulah tadi perkongsian daripada Cik Azina Alias yang menghidap arthritis rheumatoid yang sebenarnya telah mendapat gejala sejak remaja lagi. Jadi doktor, adakah penyakit seperti ini susah untuk didiagnose? Masalah penyakit autoimun adalah gejala-gejalanya sering mirip dengan gejala penyakit lain. Sebab itu banyak pesakit yang pada mulanya menyangka bahawa dia disebabkan oleh terlalu banyak bekerja atau tak cukup rehat. Tetapi kalau sakit terus datang pergi atau kita tergantung pada ubat sakit, penting untuk jumpa doktor. Tidak ada satu ujian tunggal. Kita mesti buat pemeriksaan fizikal dengan ujian gabungan sambil mengecualikan sebab-sebab lain. Jadi apa perbezaan antara arthritis rheumatoid dan osteoarthritis? Di sini kita boleh tengok gambar sendi biasa. Dalam sendi biasa, kita ada tulang rawan atau yang warna biru namanya cartilage. Dalam masa biasa, dia halus dan licin sehingga kalau kita bergerak, tak sakit dan tak ada bunyi. Dalam penyakit osteoarthritis yang termasuk salah satu penyakit degeneratif terutama di warga emas, tulang rawan kita mulai haus dan lusuh. Itu menyebabkan satu tulang dengan tulang satunya bergesek. Sebab itu ada bunyi, ada sakit dan ada rasa bengkak. Dalam arthritis rheumatoid, lapisan atau selaput sendi kita meradang. Sebab itu dia menyebabkan sendi jadi bengkak kerana banyak cecair terkumpul di dalam sendi. Sebab itu kalau gerak kita rasa sangat kaku. Kalau ini berlaku dalam jangka panjang, jadilah hakisan tulang dan kecacatan sendi. Kalau di osteoarthritis, yang penyakit degeneratif tu, sendi-sendi yang terkena biasalah sendi yang kita banyak pakai. Seperti lutut, pinggang atau hujung jari kita. Tetapi kalau rheumatoid arthritis, seperti Cik Azina cakap, dia biasa tergantung pergelangan tangan, jari tangan, dan biasanya dia symmetrical. Jadi dua sebelah kedua-duanya pun akan terjejas. Dan pastinya pergerakan dan gaya hidup mereka ni terjejas kan doktor, kerana yang menjejas tangan dan kaki. Jadi bagaimana agaknya mereka lakukan kerja harian mereka? Memang tak senang. Tapi kalau kita nak tahu, kita pun mesti cuba. Boleh kita ke sana untuk cuba. Mari. Wah, banyaknya props yang disediakan doktor ya. Jadi apakah eksperimen yang kita akan lakukan doktor? Dalam permainan ini, pemain-pemain memakai beberapa lapis sarung tangan. Sambil berpakai sarung tangan, ada 3 tugas yang diberi. Okey, sedia? 3, 2, 1, mulai! Mula! Okay. 3 scoop aja doktor. 2, 3. 3. Baru je 10 cawan. Lama pakai satu tangan aja lah. Lidah pakai dua. Pernah kerja Butang. Ini tak boleh. Boleh punya. Susah Kamir. Tak boleh. Mungkin boleh dibantu sikit. Boleh. Bantu. Boleh. Bukan ni. Kedua. Kita tak pakai glove ni pun susah. Dah. Yeay! Pemenangnya adalah tim sini. Boleh bawa balik patung. Jadi doktor boleh jelaskan tak tugasan-tugasan yang doktor sarankan untuk cabaran ni? Apakah motifnya? Pakai sarung tangan adalah seakan-akan sendi kita kaku dan bengkak seperti yang dialami oleh pesakit autoimun. Tugas pertama, alihkan ke kacang adalah ujian
fine motor skill atau kawalan halus. Pesakit pun akan susah untuk makan sendiri. Tugas yang kedua untuk menuang air adalah untuk menunjukkan bahawa kalau tangan kita lemah, ada banyak kecemasan yang boleh terjadi seperti air tumpah. Yang terakhir, butang ini adalah untuk menunjukkan bahawa gaya kehidupan sehari-hari pun agak terpengaruh. Berdikari pun susah. Dan sebab itulah penting sekali untuk kita dapatkan rawatan sebaik sahaja gejala timbul atau berulang tanpa sebab. Ingat, ini bukan hanya penyakit yang menyerang orang tua sahaja. Banyak yang telah dibincangkan dan diketengahkan. Jadi semakin celik kita dengan penyakit autoimun ini. Apa kata sekarang ini kita beralih ke ruang sembang di sana? Mari. Nampaknya kita dah hampir ke penghujung rancangan. Mungkin Dr. Amelia boleh rumuskan jurnal kesihatan kita hari ini. Okey, penyakit autoimun bukan sekadar sakit-sakit sendi, demam atau ruam biasa-biasa saja. Dia boleh jadi penyakit serius. Jadi sangat penting untuk dikawal awal supaya kita boleh kasih rawatan untuk mengurangi impak terhadap kehidupan seseorang. Langkah-langkah yang boleh dilakukan termasuk jangan abaikan gejala-gejala yang panjang. Kalau ada sakit sendi lebih dari 6 minggu atau demam dan letih yang datang, jangan takut, pergi jumpa doktor. Selain itu, amalkan gaya hidup yang sihat seperti makan seimbang, bersenam, rehat yang cukup dan urus stres. Elakkan risiko seperti merokok dan dapatkan rawatan awal. Kerana kalau kita boleh mengawal penyakit autoimun, kita boleh hidup dengan aktif dan mencegah kerosakan dalam organ kita di masa depan. Itu dia. Yang pasti jangan takut untuk berjumpa doktor. Kalau tak jumpa macam mana nak baik? Betul. Macam mana nak kurang? Betul. Kan saya dah berletih kan? Kan? Yang susah nanti keluarga, yang risau nanti suami atau isteri. Jadi dengar cakap Dr. Amelia. Betul? Jadi terima kasih Dr. Amelia. Terima kasih kerana sudi bersama kami di Sembang Sihat. Ya, dan terima kasih juga kepada Zami Ibrahim dan juga Lydia Ashikin kerana kongsi pengalaman dan pandangan kesihatan. Semoga apa yang dikongsikan hari ini membawa manfaat kepada anda dan juga keluarga. Jumpa lagi minggu hadapan dalam Sembang Sihat.